Okay, daun pandan. Lepas tu dia minta daun sup. Eh, daun sup tu cilantro ke parsley? Lama-lama kenapa? Oh, Tata dah pergi detik dah. Bawang merah, bawang putih. Eh, Muhammad Dini. Eh. Sayang, ada beli dah semua. Wah, you boleh lalu je menonong depan saya. Tak nampak pun muka saya. Tak, saya tengah fokus. Nak make sure semua barang ada. Kalau tak, kena marah lagi. Kau tengah berangan sebab tadi baru lepas balik daripada dating. Ha? Ha, dating apa? Sayang, saya beli barang. Sumpah? Sumpahlah. Demi Allah? Yalah, takkan bulan puasa nak tipu. Kang tak jadi nak masak, Kang? Tak nak lah. Orang lapar tau. Okey. Jom maybe, masak. Maybe masak for you. For me? Okey. Yeah. Let's jom. Go. Jom. So now, I'm gonna see if you listen or if you pay attention to what I say. So, nak tengok barang-barang? Eh, tak payah. Sayang, I selalu dengar kan bila you cakap kan. I ingat kan apa you pesan selalu kan. Dengar, I cakap betul. Tapi ingat belum tentu. Ingat. Tak payah tengok. I nak request je you masak untuk I hari ini. Boleh? Ya, nak request apa, baby? Nak request yang tu yang sedap tu yang kita makan hari tu bila kita balik kampung rumah Tok Mina tu. Apa kita makan? Dekat rumah Tok Mina, kita makan ayam masak merah Tok Mina. So, I ingat I nak share dengan you resipi turun temurun family I sebab tok-tok I masak semua sedap. Tapi hari ni kita nak belajar resipi daripada Tok Mina dulu. Okey. Ayam masak merah Tok Mina dengan kerabu tembikai Tok Mina. I believe in you. You are the best chef in the world. Kita simpan gaduh tu sekejap lagi. Okay. Ha, jom kita masak dulu. Jom. Ha, takut batal puasa kita. Ya. Daun sup is cilantro or parsley? Daun sup atau ketumbar, itu maksud you. Daun sup is cilantro. Are you sure? Yes. Okay. Then I beli salah kot. Baiklah. Ha, ini dia barang-barang untuk resepi ayam masak merah Tok Mina. Now first thing you need to do adalah kita nak goreng ayam dia. So tolong ambilkan bekas untuk gaulkan ayam. No problemo. Nah, pilih. This one. Okay. Okay, put the chicken in. I tak suka pegang ayam. No, you pegang. I tahu you takkan pernah pegang. Dekat sinilah yang I akan paksa you buat. Selama ni tak pernah pegang-pegang ayam, ikan semua tak pernah kan? Banyaknya kerja untuk ayam ni. Okey, keringkan ayam. Gaul lah sayang. Gaul. I nak tengok you. You cakap you nak masak untuk I. Ni I yang masak. I tak nak tangan kuning, you gaul. Ha, baru tahu. Ha. So, I akan potong bahan-bahan yang untuk di-blend. You kena ingat, ini resepi ayam masak merah Tok Mina. Sangat-sangat penting and kena ikut sebiji-sebiji. Kalau tak, takkan sama and takkan jadi. Jaga sehari, sayang. Selalu Ramadan, you suka makan apa? I tak suka makan sangat. Ramadan, I excited untuk the kuih-kuih. Like, I like tu apa putu piring, tepung pelitah. Apung balik. And then I suka minum air-air yang sedap. But I know what is your favorite thing to do during Ramadan, sayang. What is it? You suka pergi bazar Ramadan. Betul. I suka bazar Ramadan. That's why I akan cari macam nasi kerabu, nasi minyak, nasi tomato. I suka yang macam itu. Minyak dah panas, so kita nak masukkan ayam. Okay, bismillah. Oh, sedap ni bau. Okey, so sekarang ini done. Okey, next kita akan potong bawang rose. Bawang besar. Ha? I potong yang ni, okey? Ya. Yeah. Bawang besar kita pakai dua. Blender coming up. Okey, kita akan masukkan semua tadi tu, dua bawang besar. Sayang, you make a mess. Oh my god. Baby dah bawang, Mimi nangis. Tak naklah macam ni. Why you behave like this? You make everything comot. It's going inside the blender anyway, sayang. Yeah, that's why lah. I don't like you in my kitchen lah. Okey, lepas tu kita akan potong bawang rose sebanyak 6 biji. Okay. And then kita akan pakai 2 biji tomato.
So, pertama sekali kita akan blend semua bahan-bahan. Tolong recap. Apa tadi? Bawang merah, rose, lemongrass. Berapa banyak? Empat. Apa yang empat? Bawang rose empat. Daun apa? Bawang biasa tiga. Dua je. You tiga, I buat satu, you buat dua. Astaghfirullah, you buat half sayang. Sumpah sayang, playback. You buat half. Lemongrass lima. Tomato dua. Bawang besar dua, bawang rose empat. Serai lima. Ya. Yeah. Lupa. Oh, lupa. Lupa. Kunyit hidup dengan halia, guys. Okey. Make sure kunyit yang dimasukkan warna dia sebiji macam ini. Mango smoothie. Baru dia sama macam ayam masak merah Tok Mina. Don't wash it. I want to use it. Next, kita akan... Saya jangan laju-laju, boleh tak? Sorry. I malas. You ni memang menguji kesabaran I. Taklah. Awak nak masukkan je, awak nak tolong je. Cukup. Blend lagi. Dah. Okay, good. Okay, ayam kita dah pun siap digoreng. So yang pertama sekali kita keluarkan ayam kita. You want me to do, sayang? No, it's okay. I can do. Be careful. Tak boleh, benda ni panas. We cannot play-play here, sayang. Yeah, be careful, okay? So the ayam dah siap digoreng yang sekarang ni. You tak off api. Kita nak tumis. So bahan-bahan yang untuk kita tumis adalah bawang rose. Ni bawang rose? Sayang, dah buat dah. Sayang, itu... Oh my god. Boleh tak jangan kacau kerja saya, sayang? Okey. Saya cakap tumis. Ini blend. Lain. And then kita akan ambil tiga... Empat. Bawang putih. Empat. Okay. Lima. Okey. Okay. Kita akan ambil lima ulas bawang putih. Yang ni pun tumbuk dia, sayang. Tak payah tumbuk. Ah, why you suka sibuk? Kat show cooking semua selalu orang macam tu. Dia ambil pisau, dia letak, dia smash. I letih lah macam ni, sayang. I letih lah. So, kita akan tumis semua sekali. Careful, sayang. Panas sangat tu, nanti meletup. Ai! Janganlah balik macam tu. Ah. Hui! Okey, dah cukup. Dah masuk. Careful, sayang. Akan masukkan yang ini. Oh, tak masuk. And then, kita akan masukkan ini. Chili kering blended. Ya, chili kering yang dah direbus. Dua keping asam keping. Is this asam the same as... Dua keping asam keping. Alright. Alright, guys. Agak-agak dah kering sikit. Barulah kita akan masukkan... Yes, my favorite. Gula Melaka. Nak saya potong tak? Kita akan masukkan gula Melaka, guys. Okay, kita akan potong daun kunyit. Hiris halus. Wah, pandainya you potong. It's so halus, sayang. Yeah, I told you. So, kita akan masukkan ayam goreng yang digoreng rangup tadi. So, kita akan masuk. Satu, dua... So ayam you memang tak letak tepung ya, sayang, masa you goreng? Tak, goreng biasa sahaja. And memang biasanya I akan buat sambal ni lebih. Sebab bila ayam tu dah habis, so kita simpan sambal tu, tu kita goreng ayam dan masukkan je dalam sambal tu. Sebab tak letak santan boleh pakai banyak kali. Ya, betul. So, nampak tak? Semudah itu sahaja. Dah boleh masuk daun ni? Dah boleh masuk. The most important thing yang I lupa adalah garam, guys. Eh, tadi I letaklah. I lupa garam. So kita akan letak garam. Satu. Letak tadi, sayang. No, sayang, bila you letak? You letak dalam ayam. Dua. No, I letak dalam the... Tiga. Empat. Lima. Kita akan pakai lima tablespoon garam.
Dah siap. So, what's next? Next kita akan buat, kerabu tembikai Tok Mina. Okay, sekarang kita nak buat kerabu tembikai Tok Mina. So what you want me to do, sayang? Okay. Tell me and I will do it perfectly. I'm going to give you the most important rule. Yes. Tolong keluarkan isi tembikai and I nak kulit dia sahaja. Kenapa ada kerabu tembikai ni? Sebab orang dulu-dulu dia tak suka membazir. So dia orang akan makan walaupun ni dia akan buat sayur. That's so good. Belahkan tembikai ni. Tak sama, you belahkan saya. Buat apa nak sama, I akan potong dia juga. And then kita akan keluarkan semua isi dia. And then kita keluarkan isi dia. Buat tembikai ni kita akan potong dia macam ini. Next kita akan potong bawang rose ni. So yang ni kita boleh simpan dalam peti ais dulu supaya dia tak buruk nasi. Supaya dia lebih sedap bila dimakan dengan sejuk-sejuk begitu. So nanti buka puasa boleh makan juga. Yeah. So sekarang kita akan hiris halus bawang rose ni. Kita akan hiris halus-halus dan kita akan guna 10 biji. Sinaran mentari menyinari menyusukkan jiwaku ketika bersamamu. Apa tu? Mesranya. Mesranya bila kita berdua bagai mahilagai indah yang tubuh di muka dunia. Sayang, tadi kita discuss. Cukup, kan? Okay, enough. Sorry, guys. Tadi kita discuss. Perangai itu perangai off camera. Off camera. Sorry, guys. Behave, please. Okay, my bad. Okay, dah habis potong. Okay, dah habis potong. Sayang, janganlah macam ni. Okay, alright. So, kita dah potong bawang rose kita. And next, kita akan ambil cili padi sebanyak... 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Okey. Kita akan ambil 6 batang cili padi. Kita potong dia punya apa? Batang tangkai. dia. Oh, and I didn't know you can just start it. I thought you have to potong it. And then kita akan ambil belacan sikit. Tapi kita ambil sikit sangat. Like. Sebab kita tak masak ni kan? This much. Banyak tu sayang. This much. So kita akan letak kat sini and kita akan tumbuk, guys. Okey, tumbuk. Okey, kita akan tumbuk kita punya cili dan juga belacan. Okey, fun facts untuk korang yang tak tahu pasal Jana. Jana sebenarnya allergic dengan belacan. Tapi walaupun dia allergic, dia akan makan juga. Dia suka. Okey, so sekarang kita akan masukkan air. Sebab air kat rumah saya, saya membesar, sayang. Sambal semua tak letak belacan. Ya, betul. Saya tahu. Sekarang kita pakai satu sahaja. Satu teaspoon. Ya, kalau tak cukup, boleh tambah. Tapi betul. Kalau terlebih, tak boleh keluarkan. Pandai. Hmm. And then, kedua sekali kita akan pakai gula. Gula ambil 2 teaspoon. Gula putih je. Gula putih. Kalau gula Melaka tak boleh? Tak boleh. Okey, so sekarang adalah masa yang kita nak satukan semuanya. So kita akan masukkan bawang rose tadi. Dan kita akan tuang kita punya sos. Air belacan tadi. Air belacan dan cili padi tadi. Jap, mangkuk ni macam kecil saya. Okey je. Okey, tak apa. Okey. So kita akan masuk and kita akan gaul dia. Kerabu tembikai ni, guys, makan dengan nasi panas-panas, makan dengan ayam masak merah Tok Minah tadi memang love. Dia macam acar kan? Dia sangat-sangat rare. Dia fresh. And sangat-sangat sedap. Okey. Dah siap kita punya kerabu tembikai Tok Minah. Okay guys, so kita dah sampai ke ujung rancangan kita hari ini. Belum hujung. Tapi last menu hari ini.
kan? Orang tak cakap ke hujung, orang cakap ke penghujung. Kita ke penghujung sekarang. So, kita nak buat air. Kita nak buat air apa, sayang? Eh, sayang, can we make air tebu? No, sayang. Kenapa you nak pandai-pandai buat air tebu? Kat sini ada sirap, ada daun pandan dan ada gula. Kenapa nak buat air tebu? You ada nak buat tebu ke dekat sini? Tak boleh tukar menu. Tak boleh. I dah cakap tadi tak boleh. Okay, guys. Kita akan buat sirap, air sirap. Air sirap, todola. Saya bagi tahu dulu kenapa nama dia air sirap Tok Dola. Okey, sebab Tok Dola adalah the husband of Tok Mina. Okey, so Tok Dola ni dia kena ada air sirap setiap hari dalam peti ais. So hari ni saya akan ajar you guys macam mana nak buat air sirap. Silakan sayang. Get to it. You buat sayang. Okey. Buat. Okey, buka ni. Masukkan gula dalam tu. Masak ke? Yes, kita akan masak. Sayang. Ya, sayang. Why is so much sugar? Oh, janganlah bubuh semua. You letak untuk air. You boleh sabar tak? You yang letak dalam ni, mana I tahu. Oh my god, can you please? Relax. Nasib baik tak buka api lagi. Ya, boleh, kita boleh rescue dia. You suka bertindak tidak mengikut arahan. Okey, kita buka api. Okey. So kita nak buat kita punya sugar syrup. Okey. Tapi kena letak air kan? Letak air tapi api kena slow dan perlahan sebab kita tak nak gula tu hangus. Letak banyak sikit. Nanti kena marah. Okey. Okey guys. Alright, kacau sampai dia cair. Okey, next kita masukkan daun pandan sebanyak 3 ulas. 1, 2, 3. Biar dia betul-betul cair sampai tak ada langsung gula pasir dekat situ. Macam ai bila tengok you cair ni. Ajap, can okay. I put, should I put ice in here? Yes. Fill this thing with ice. Satu jug ice. Coming up right up. Korang nak dengar tak? Bunyi yang paling paling yes. Mengiurkan di bulan puasa. Bukan. Okey, so kita akan masukkan sirap kita. Dah cair ke belum? Dah cair. You buat sayang. Okey, ni nak tuang dalam mana? Letak dalam ni dulu. Letak dalam ni dulu. The daun tak payah? Tak payah. Okey, kita akan letak sirap tu dalam tu. And then letak air sirap tu sebanyak 4 sudu besar. 1 2 3 4. Okey, and then kacau. 5, letak 5. Yes. 5 sudu besar. And then kacau. Okey, and then boleh masukkan ni. Ni sirap letak dalam no, ni. No, masukkan ni dulu. Letaklah. Masukkan ni dulu. Masuk apa? Masukkan air putih ni dulu. Next, masukkan sirap ni sebanyak 2 sudu besar. Sorry. 2 sudu je? Yes. Okey. Okey, dah siap. Dua menu kita which is ayam masak merah Tok Minah dan juga kerabu tembikai Tok Minah dan juga air sirap Tok Dola. Okey. Jom kita get ready untuk berbuka. Let's go. Kenapa you tengok je air tu sayang? Kamera kat sana. You know me, masa bulan puasa the thing I look forward to the most is drinking. Okey. Okey. Dan kita pun dah sampai ke penghujung rancangan. So kita nak ucapkan terima kasih kerana bersama dengan kita orang daripada awal sampai ke habis. Dan yes. Kita harap resepi yang kita kongsikan ni sedikit sebanyak dapat memberi manfaat untuk korang dan korang boleh cuba. You tak ada yang saya nak cakap terima kasih untuk I masak semua, tak ada? Oh, thank you sayang sebab masak untuk I hari ini. It looks delicious the food. Tak sabar nak makan. And thank you guys for joining us. Minta maaf kalau ada gurauan yang terlebih. Marah-marah yang terlebih. Tak ada. Tak ada marah kan? You tak ada marah langsung. Oh, terima kasih. You so sweet. I know. Okay, see you guys next week. Dah makan. Bye. Selamat berbuka. Sayang, sudu tak ada.